Guys, kalau anak jantan dah masuk dapur, macam ni lah rupanya, okey? Alright, cuba tengok. Ha, ni dia. Tengok tu. Ambil kau. Apa dia buat tak tahu lah guys, tengok ni. Okey, habis. Okey, ada sausage. Itu, meatball or crab ball. Ini apa? Ramen. Ramen. Ramen cheese. Goreng bawang dia. Telur dia. Telur tu dah masak dah tu. Nah, macam tu lah guys. Ini proses apa? Ha? Ini roti apa? Buat hotdog. Dia tu mixan mungkin cuma, dan yang ni ramen tu, it's a spicy taste. Hmm. Tu spicy ramen. Kurangkan the spicy, I put bawang. Ni apa balls? Apa balls? Those are crab balls and this one is the soap, cuttlefish thing. Okay guys, inilah kejadian dia. Alright, look, wow. Wow, look at that. Simplicity is beauty. Wow. This is cheese. You don't have lada, do we? Hmm? Lada. Apa lada? Black pepper. Black pepper ada kat situ. Wah. Situ. Situ where? Tidak. Wow. Inilah dia. Okay. This is eating moment. Okay, ni tilam dia yang bersepah. And we got this. We got with butter. I forgot to put sauce. Butter, the gravy, got sauce here and cheese. This is the cheese. First bite, cheers. Sedap. Mm-hmm. Makan sendiri, masak sendiri, puji sendiri, okay? Itu moto, moto kat rumah ni. Dah tu nak rasa pula, yang tu rasa mie pula, ramen tu. First bite. Mm-hmm. This is a cheese ramen with extra, what do you call it, spicy thing? I don't know, I put extra red in it. Extra what? The red sauce. It's not a red sauce, I forgot it's called, but it's spicy as well. Spicy ramen sauce. First bite. Tak terlalu pedas mana pun. Mm-hmm. Biasa je macam Maggi kari pedas ni. Itu apa lah? The egg somehow kind of helps with the spiciness. I don't know how to explain it, but second one. This is supposed to be the crab balls. Let's start with the cheese one. Because I love cheese. First bite, cheers. Sekali masuk. Mm-hmm. Mm. This is supposed to be mana yang baru beli? Ni, ni baru beli. Ni dua ni kakak tu. Cuba punya. Abel hang punya. First bite. Wonderful. That's it for me.